不知道，忘了嘛，别。Oh, no, my stomach. Oh, the look. Oh, the look. Oh, my stomach. Is this? I'm going to go to the look. Get it, my knee. I'm going to go to the look. Get it. Get it.不知道好不好？我带摇滚的你。Ya, pasti tak tahir. Boom. Dari tadi. Goyanglah, lambatlah pintu tu. Goyang makan sini tu pun lihat. Iya. Kanjak pakai baju. Baju UMNO, baju pakai. Apa? ว่าเหมือนเต็มไหมนะแม่เอ้าชี้เองไม่เหมือนเต็มปาดเรียวเว้ยกดด้วยเอ้เย็นอีดีประกาศโปเกตบอลนี่มันเอาไปทำยังGoPron GoPronThank you.
pakai batang kayu kan. Thank you.